sí. Nada, con bajo de. Dale con. ¿En cuál es? Mi ya, macar, con mi ya ni que tan come. Nada, pula paga también, también. Sanga mamá también. Cuando yo aunque andiba, no nga joren chinga la cosa. Y vivo mamá de tan chinga tu. Lo se la pegue. Ajá, sobre, pide, pide. Mi time aku juga ni, pada ingat size di, adun 60, 50, 60 ni size tu adun lagi ni ber. Kita tengok singkalon. Ada lagi. Ya. Tunggu apa? Tunggu. Antik antik neng. Jadi video call kita tahu ini. Hello. Paham dah leh, paham ni. Ah. Jadi adun pahri ya, kau ikhun, baga pah baga pun. Macam je. Oh, kiji ki wan itu bida pukur. Adun on itu bida pukur je. Suka biar cakup dia ori, pasan cakup dia. Kiji dega munga tarang cang kita buka biar saya sor. Mana? Oh, main gini nak kiji ke? Ayo kiji taramu. Taramu lah gue, pak. No, begini nak mengat rumah. Mani pan, mani lah. Semua dia kita jenuh tu jenah. Kebutaan kita lah, lah, amie. Timing tu. Yang ini ke apa? Ini, kat tu gigi. Kat tu na? Ada orang lor. Eh, lah tu gigi. Sama juga sudah. Second round ni, pernah warna mana? Aha, ayuk tak sing betul di cara sup.